Ketua Jurulatih Harimau Malaya, Kim Panggun menjelaskan tentang status kecederaan bintang utama Malaysia, Huzaini TE. Beliau dalam satu kenyataan sejurus tamat perlawanan, mengesahkan bahawa pemain baharu Selangor itu mengalami kecederaan di bahagian betisnya. Kim Panggun menjelaskan bahawa laporan daripada pihak perubatan pasukan mengesahkan kecederaan tersebut, namun beliau kekal disenaraikan dalam senarai pemain simpanan. Keadaan Kuzaimi telah pun dimaklumkan oleh pihak perubatan dan beliau mengalami koyak di bahagian betisnya. Kita sedaya upaya bakal memberikan rawatan terbaik kepadanya dan beliau sangat profesional. Pengendali kelahiran Korea Selatan itu memuji keinginan tinggi Kuzaimi untuk terus kekal bersama skuad dan berharap agar khidmat beliau dapat digunakan dalam kejohanan ini. Malaysia bakal bertemu Vietnam pada aksi ketiga Piala AFF dalam misi mengejutkan bekas finalis tahun 2018 ini. Pemain pertahanan skuad kebangsaan, Ahmad Kuzaimi TE berkemungkinan besar terlepas baki saingan Piala AFF Mitsubishi Electric 2022 selepas mengalami kecederaan ketika aksi menentang Myanmar baru-baru ini. Perkara ini dikongsikan oleh wartawan Astro Arena, Zulhilmi Zainal Azam, di mana Kuzaimi terpaksa menggunakan shoulder crutches selepas mengalami kecederaan bahu pada lewat separuh masa pertama. Ini merupakan satu berita yang kurang baik pasukan negara memandangkan Kuzaimi TE merupakan salah seorang pemain pertahanan terbaik negara dan sentiasa diturunkan dalam kesebelasan utama oleh Ketua Jurulatih Pasukan, Kim Panggun. Sekiranya pemain baharu Selangor itu tidak dapat diturunkan pada perlawanan selepas ini, maka pasukan negara hanya mempunyai Syarul Nazim dan Dominic Tan sebagai pemain pertahanan tengah dan Panggun terpaksa menggunakan pemain lain bagi mengisi kekosongan yang ditinggalkan. Tempat Kuzaimi diisi oleh Kapten Harimau Malaya, Brandon Gan turut cemerlang mengawal barisan pertahanan ketika skuad kebangsaan menentang Laos pada aksi kedua kumpulan B, Piala AFF Mitsubishi Electric 2022. Malaysia akan berdepan Vietnam pada perlawanan aksi ketiga di Hanoi, Selasa ini. Jangan ketinggalan dengan info-info terbaru hanya di HD Bola. Yang belum mengikuti lagi, sila tekan simbol subscribe. Sertakan butang loceng notifikasi untuk dapatkan info baru di sini. Klik butang suka kalau anda berkenan video ini ya. Yang sudah menekan subscribe, rajin-rajinkan tangan anda untuk mengkomen di ruang komen. Bersertakan kongsikan video ini jika ada bermanfaatnya. Itu saja, terima kasih.